dah semangat take the main line off so stream dia run hole ada. You end up sit and watch the TV. Better yes, I also to play FIFA. Yeah. Mama, I want to take one lah. Same place lah. Yeah, same. Yeah, I think not bad lah. Master bedroom mana tu? Yeah. Dia macam challenging lah. Yeah, Fit. Aku sama pintu juga ada ke? Aku takut tertembak Halim lah. Halim, aku jaga pintu ni. Hey, kau jangan berkit, jangan berkit. Face, aku terus di sini. Oh, depan lah. Kau tahu ni lah. Sit. Kau taruh. Hostage je. Tak tu hostage kena tembak je. Eh, pintu tu sana tak berkit eh? Berkit. Tapi masalah aku tak beri kit. Itu korang tiga orang lah. Isi blok lah eh. Fit, Hanafi. You electric the door. Dah done already. Hah? The what? The Fidaus door. Hey, you don't put too close, Hanafi. Hanafi, you put too close ah. If they breach ah, all the bad oil will be gone. Alamak, okay. The next one I will pick up then I throw away. Yeah. Ada bak wire lah. Tengok ni tu. Ada window. Window kena buat lah. Kenapa you have out? Bloody hell, I even start reading got 51% left. Alamak. Hey, ya dekat. Come on. Eh! Hey. Alamak! Okay, wait. Lama ni hostage lah. Haa. Habis. Kau kena mati lah ni. Kena tipu aku. Where's my name? Okay. Kau ni kau punya tipu kau tiga eh? Apa? Tipu kau tiga ke? Tiga. Kau tiga lah. Aku tak tahu ni benda untuk apa ni. Apa? Mana aku punya barricade ni? Aku punya tak, barricade kau kan susah lah. Ada nak anu. Okay. Kau barricade ni window balik lah. Okay. Tolong apa awal lah. Ada lagi lah tempat. Aku left one more. Dia baca lah, Fit. Ini dia masuk ni. Reinforce dengan yang aku punya barricade. Tak, dia kena pakai kau tahu atau mic. Mic punya ni baru ni. Kami. Push me ya. Switch. Aiy, normal. Saya. Aku taruh sebelah sini bagus lah bom. Kau tak mati ni macam. Ya lah wak. Okay. Mana? Tu by the hospital. Oh.
yang yang main tu ada bom aku lah. So pintu besar. Ah, pintu besar ni. Faiz kau left eh? Eh, Faiz. Entah, okay lah. But, no, I think the chat only like, but the game is still playing like. Okay. The game pun normal. Faiz. Faiz. Eh? I think he glitch again lah. Shield, shield, shield. My side of the shield. Alright. Ada bomb. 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 Hey, somebody can shoot my leg first. Reinforce the area. Hostiles regroup. Okay. All right, man. Alamo, someone invite me. Who's the owner of the game, man? Who's invite him? Sure, sure. What? Loading back. Invite Faiz. After this. Sorry, I should pop a door. Oh. Hello? Anong gone, sir? Ano ilang, sir? Masala? Success. That's it. Returning to menu. Why is you? If you never die, you disconnect. You know, you left. If not, you left 50% life. If not, you kill Alim. I don't know what is going on with you. Don't do like that. At least I don't. Salah orang ngebawa The Rainbow Six game lah. Send it. At least I saw. He talk to Faizal dengan Halim. Eh, dengan dengan Shah. Apa tu? Gila isu. Because that time I was not sure who is who, because the name I not so familiar. Faizal clueless.
Baju mana? Baju rubber. Ah, baju rubber. Eh, saya ada lagi. Eh, asa fit pula left. Tak ada lah. Eh? Tak ada, tak ada. The nearest thing, the other side. I think survey then go to nearest door. Main entrance lah. Saya empat. Masuk empat. Ya, betul. Tahan macam basement. Tak lama, mati. Kita ada bomba kan? Sama tempat kan? Yep. Sama. Sama tempat. Nah. Yep. Go to the nearest door. Betul lah. Cek. Same level lah. Faiz, kau nak pergi mana tu Faiz? Wah, aku tengah tengok juga. Tak macam mana nak pergi sana, Adis. Kau ada tangga ke? Tak ada sana. Ya, aku teman kau, sekejap. Ke mana? Apa? Ya. Nyeres. Who's that? Anyone going basement? Aku kat basement. Tak ada. Tak ada. Sini ni ada sah. Bueno. Vivo, vivo. Mira ese. Ah. Bueno. Same level. Bomb in front. Ah, no, aku buat lagi satu door. Yalah. Angkat kau ni. Mana kau sih? Di atas juga, baik. Ini nih, sana-sana ada pintu, ada ini lah. Tak, sini nih. Ini ya, tangga nih. Ini masuk ni, the room oh. Ada? Oh, jap lah. Aku rasa si Syah masuk dulu lah, snack. Rasa dia silencer. Oh, muka kecil-kecil. Ya Allah. Aku dapat bom.
Alamak, flashbang. Keluar balik, keluar balik. Oh, oh, stop bomba. Bomba, bomba. Dah mati belum? Yup. Apa? Apa tu? Okay. Ni kau satu sembilan. Betam, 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 betam. Oh, fuck. Allah mak. Tolong, tolong, si. Di sini ada kaya turang kau. Ada ini. Hah? Kita pergi kan tu. Ayuh. Masa bom ni ke? Faiz kill you, Greg. Ha? Faiz kill you lah. The bomber ada. Ustaz bomber. Eh, Fit. Kedahan dulu. Sini mesti ramai orang tu. Aku baru nak buka ni satu pintu. Eh, sorry Fit. Macam tembak ni. Alamak. Okay, so I put the bomb here ya. Somebody shoot me. Eh, by fate eh. Okay, betul. Iya, barang. Perangai je. Okay, now I think I understand lah. When you are attacker, you that one, I cannot shoot you. No, I think just one time already. Only can revive you one time ah. Oh yeah, maybe. Okay, revive both of you. Ya, saya tahu. Wei, belakang dia. Nah, nah, just kill it. Aku pun nak campak bom saja. Orang ramai saja. Hei, tembak ya, tembak saja. Eh, second. Alah, marah. Eh, bom, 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 bom. Lepas ni kita main game tempat lain lah. Katanya di bidik dah hancur saya dengan satu orang tu. Tak boleh sudah tak? Tak Kau nak lari boleh lepas ke? Dah. Pasal lepas dah plan tu bom, orang ramai saya datang. Dengan live dia tengah sebelah. At least die install lah.
Ha. Aisa dah lah Novi. It's coming from the wall, the wall. Ah, to the water, from there. Hey, this game tak boleh lompat eh? Ah, okay. Where did he come from? Okay. Cicah, nampak. Lagi satu orang. Lagi satu orang. Mencak-cak dia. Ada refill lah, fuck. Padang pelan room. Reloading. Good try, good try. Kalau yang repeat lah, next lah. Satu je tak apa lah. Suicide bomber eh, satu tu kan. Ya, yeah, good try, good try.